surga 125 kan? Masih lagi di bawah tajuk mujahadah. Tajuk kecilnya menolak syubhat terhadap mujahadah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain amin. Kata Syekh, menolak syubhat terhadap mujahadah, menolak kesamaran yang berlaku di dalam memahami mujahadah. Syubhat ini benda yang samar-samar. Ada orang berkata, orang-orang tasawuf mengharamkan kelazatan dan perhiasan serta kesenangan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan pandangan-pandangan liar ataupun tomahan-tomahan terhadap ilmu tasawuf. Ada orang cakap orang tasawuf ni makanan yang halal pun dia tak nak makan yang enak-enak, sedangkan Allah bagi dia makan yang enak. Kalau orang macam kita ni banyak benda enak kita belasah semua kan. Lagi enak, lagi best belasah. Kalau baju yang cantik-cantik, lagi cantik, lagi mahal, bagi orang kaya lagi mahal, lagi dia nak beli. Sebab apa? Sebab menunjukkan kedudukan dia di sisi masyarakat. Lagi mahal, lagi jenama, itu yang dia nak beli. Tasawuf yang sebenar ialah mengorbankan kesenangan, kemewahan kehidupan dunia ini untuk kesenangan yang abadi, kesenangan di akhirat nanti. Jadi sebahagian besar benda yang dihalalkan pun diambil kira, tidak dibuat semua sekali. Kenapa? Takut terjebak dengan benda yang haram. Contoh dia macam mana? Contoh beli pakaian. Beli pakaian boleh. Hukumnya pakai pakaian macam mana sekalipun tutup aurat, hukumnya harus tutup aurat, wajib. Jadi pakailah pakaian macam mana pun jadi tutup aurat. Bagi orang tasawuf, dia tak beli banyak pakaian. Kenapa? Dia takut terjebak dengan perkara yang membazir. Makanan pun begitu juga. Semua benda dalam kehidupan dia jaga supaya tidak terjebak dengan benda-benda yang boleh menghampiri benda yang haram. Dia jaga sampai tahap itu. Kita tak sama dengan orang-orang tasawuf, orang-orang sufi. Kenapa? Sebab kita tak jaga. Kita baru mendidik nafsu ammarah bisu. Nafsu kita suka kepada maksiat. Kita jaga dia, kita kawal dia, kita mujahadah terhadap nafsu ni. Kenapa suka kepada maksiat? Jangan kau suka maksiat, kau suka kepada ketaatan. Kita baru tarik nafsu daripada jahat kepada lebih baik. Orang-orang tasawuf, dia mulakan mujahadah dia daripada nafsu lawamah, nafsu yang mencela kejahatan diri. Kalau diri nak rasa nak mewah sikit, dia kawal. Diri rasa nak pakai lebih-lebih, dia kawal. Ini maksudnya orang tasawuf. Jadi ada orang yang mempertikaikan. Contohnya orang tasawuf tak makan makanan yang menyelerakan. Sebagaimana kehidupan imam-imam dulu, Imam Bustaminya, imam-imam tasawuf yang lain bermujahadah dari segi makan minum. Ada di kalangan ulama-ulama bermujahadah sampai tak makan makanan lain kecuali sayur sahaja. Ini kisah-kisah yang kita dengar dulu-dulu punya. Ulama tasawuf ada yang sebegitu. Sampai kulit mereka pun ala-ala hijau sikit. Kenapa? Terkesan dengan makanan. Kenapa mereka tak makan makanan yang menyelerakan? Tujuannya nak didik nafsu. Nafsu mau makan ayam, katakan kita makan ikan. Nafsu mau makan KFC, kita tak pergi makan KFC, kita makan nasi biasa saja. Ini lawan nafsu orang panggil. Kenapa sampai begitu sekali? Ulama-ulama dulu, kalau dia suka duduk di depan, dia tak akan duduk di depan, dia akan duduk di belakang. Sekiranya dia duduk di depan itu ada niat-niat yang tersembunyi. Jadi dia semampu mungkin. Sekiranya jiwa dia suka duduk belakang,
dia akan perangi nafsu dia akan duduk di depan, paksa. Supaya apa? Nafsu tunduk kepada kehendak iman, kehendak diri, kehendak hati sanubari yang murni. Jadi orang mempertikaikan. Dia kata kenapa orang tasawuf mengharapkan, tengok ayat yang digunakan, mengharapkan kelazatan dan perhiasan serta kesenangan yang mana Allah halalkan. Kenapa? Allah halalkan, orang-orang sufi haramkan. Menghalalkan yang diharamkan tak boleh, mengharamkan yang dihalalkan pun tak boleh, hukumnya haram. Ini dia pertikaikan. Sedangkan Allah bagi tahu dah, dia kata qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat thayyibati minal rizq. Allah dah bagi tahu dah, katakanlah wahai Muhammad, siapakah yang mengharapkan perhiasan yang Allah telah keluarkan untuk hamba-hambanya. Perhiasan, pakai pakaian yang bagus-bagus, pakai pakaian yang mahal-mahal, jadi halal, tidak menjadi masalah. Kenapa orang sufi haramkan? Sampai pakai pakaian yang agak kasar. Ini tuduhan-tuduhan. Sebenarnya orang tasawuf bukan mengharapkan yang dihalalkan. Tujuan mereka buat begini adalah mereka kenal hati budi mereka. Mereka tahu sekiranya mereka pakai pakaian yang mahal, hati ini senang melencong. Hari pertama, hari kedua, sekali pakai, dua kali pakai, boleh jaga. Tapi lama-lama bila terbiasa dengan pakaian yang mahal, orang tak puji pakaian kita, kita rasa tak puas hati. Bila orang puji, kita rasa berpuas hati dengan pujian makhluk. Maka di sini ahli-ahli sufi nak jaga. Tak mau ada sedikit pun ruang ke arah kejahatan. Jadi mereka tak buat untuk didik nafsu, bukan kata haram. Siapa-siapa yang kata pakai pakaian yang cantik, indah itu haram, tak kira orang sufi kah, orang bukan sufi kah, semuanya berdosa karena mengharamkan benda yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nampak tak? Jadi bukan orang sufi saja kalau kata benda yang halal itu jadi haram, itu berdosa. Kenapa? Mengambil hak Allah. Hanya hak Allah sahaja yang boleh mengharamkan dan menghalalkan. Dan ada lagi orang yang tuduh orang tasawuf mengharamkan benda yang dihalalkan. Dia kata, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tuharrimu thayyibat, jangan kamu mengharamkan benda yang baik-baik. Ma ahallallahu lakum, apa yang telah dihalalkan oleh Allah untuk kamu. Allah halalkan kepada kita makanan yang sedap, pakaian yang sedap, apa-apa yang boleh kita buat, apa-apa yang harus, apa-apa yang halal, semuanya boleh dilakukan. Kenapa orang sufi tak buat? Wala ta'tadu, dan janganlah kamu melampaui batas. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Ini adalah dalil yang dibawa oleh golongan-golongan yang kata orang sufi ini melampau, orang tasawuf melampau. Ini bagi orang yang betul-betul bertasawuf lah, orang yang beramal dengan ahli suluk. Macam kita ni semua kita berasa ada pakaian mahal lagi suka, kan? Ada makanan sedap lagi suka. Kalau berduri tak jemput kita tu, terasa tu kan? Kenapa? Banyak makanannya. Itu lain kita. Tidak sama dengan level di orang ni. Sekiranya kita belajar tasawuf untuk tahu saja, untuk dengar saja, bukan untuk amalkan. Tapi kalau kita amalkan, kita akan rasa di dalam jiwa. Bila disebut kita terasa, bila sebut kita terasa. Bila rasa sama ada kelazatan atau kepahitan menanggung mujahadah, itu tandanya jiwa kita telah melalui jalan yang betul. Maknanya kita susah untuk mengampilkan diri pada Allah. Kita perlu berkorban tenaga, jiwa, kehendak. Itu tandanya kita telah bermujahadah. Jadi jawaban Syekh macam mana? Sesungguhnya tokoh-tokoh sufi tidak menjadikan yang halal itu haram. Bukan. Kerana niat tertinggi mereka adalah berpegang teguh dengan syariat Allah. Orang sufi adalah syariat mereka, syariat Allah juga sama. Bukan kata tak sama. Imam Al-Junaid kata, siapa yang melencong daripada Al-Quran dan hadis bukan melalui jalan kami, bukan melalui jalan tasawuf, melencong daripada Al-Quran dan sunnah Rasulullah, semuanya ada sumber. Akan tetapi mereka mengetahui
bahawa tazkiyah jiwa merupakan fardu ain. Mendidik jiwa, membersihkan jiwa, orang sufi tahu itu adalah fardu ain. Dan nafsu pula mempunyai sifat-sifat jahat yang berkait rapat dengan syahwat yang mengubah manusia ke lembah kehinaan. Orang yang belajar tasawuf dia tahu bahawa mendidik nafsu, membersihkan jiwa ini daripada penyakit-penyakit yang kotor merupakan fardu ain. Dan dalam jiwa ini banyak sifat-sifat yang jahat yang ada hubung kait dengan nafsu. Jadi apa yang perlu diperbetulkan? Nafsu lah. Sebab sifat-sifat ini adalah lahir daripada nafsu yang jahat. Nafsu perlu diperbaiki. Nafsu ini akan mengumpat manusia ke lembah kehinaan serta menyekat mereka daripada mendaki tingkat-tingkat kesempurnaan. Untuk jadi manusia yang sempurna, manusia dihalang oleh nafsu. Jadi apa yang perlu diperbaiki, apa yang perlu dididik ialah nafsu. Sebab itu orang-orang sufi, orang tasawuf bermujahadah melawan nafsu. Hawa nafsu, kita panggil hawa nafsu, jarang kita panggil hawa. Kehendak sebenarnya. Allah jadikan kita kehendak, an-nafsu. Kalau baik kita lorongkan, baiklah dia. Nafsu kita untuk beramal ibadat, itu nafsu, kehendak diri. Nafsu kita untuk berzina, itu nafsu, kehendak diri. Untuk beribadat, nafsu yang baik. Untuk berzina, nafsu yang tak baik. Nafsu yang baik ini dia panggil an-nafs juga. Nafsu yang tak baik ini dia panggil syahwat. Lebih kepada nafsu syahwat kita panggil. Nafsu syahwat ni nafsu bila kita hala dia, ikut dia, dipanggil nafsu kebinatangan. Sebab apa? Itu saja yang dia cari. Tapi nafsu untuk makan, nafsu untuk tidur, nafsu untuk belajar, nafsu untuk buat perkara yang baik, yang harus, yang wajib, itu merupakan nafsu yang baik. Sampai kepada tahap nafsu mutmainnah, itu nafsu juga kita panggil. Kehendak diri, tapi kehendak diri ini sudah tenang dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nafsu kamilah, nafsu yang sudah sempurna sampai kepada satu tahap nafsu ini jadi nafsu yang ismah, yang maksum, yang bebas, yang bersih daripada segala dosa, kekurangan dan kejahatan. Dan nafsu ini hanya layak bagi para nabi dan para rasul alaihi salatu wassalam. Jadi kita nak membersihkan nafsu kita sampai kepada satu tahap yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sempurna, yang kamil. Tapi bukan mencapai tahap maksum, karena nabi saja yang maksum. Begitu. Mereka bersungguh-sungguh mendidik dan membebaskannya dari penjara hawa nafsu. Istilah yang digunakan oleh ulama-ulama tasawuf bila sebut nafsu ada dua. Nafsu yang baik, nafsu yang tidak baik. Kehendak diri dipanggil, kehendak dalaman. Bila disebut syahwat, itu adalah kehendak diri yang tidak baik. Mengikut kehendak diri semata-mata untuk kepentingan diri. Tapi bila sebut nafsu, itu kemungkinan baik, kemungkinan tak baik. Kalau dihala kepada benda baik, baiklah dia. Kalau dihala kepada, dituju kepada benda yang tak baik, tak baiklah dia. Jangan pula kita sebut nafsu, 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 nafsu. Tiba-tiba semua kita bayangkan semua nafsu itu tidak baik. Ini akan jadi salah pemahaman kita. Nampak tak kan? Kalimah yang sama dengan maksud ini ialah apa yang diperkatakan oleh tokoh sufi yang buruk, yaitu Al-Hakim At-Tirmizi rahimahullah, yang merupakan jawapan kepada tumahan ini. Juga sebagai jawapan bagi mereka yang berhujah menggunakan ayat Quran. Kenapa haramkan benda yang dihalalkan oleh Allah? Hujah ini terlalu dangkal sebenarnya. Ini jawapan ulama-ulama sudah. Dan merupakan kata-kata penyelewengan, kerana kami bukan mengharamkannya. Kefahaman yang begini, kita tak buat benda halal, orang cakap haram. Siapa punya niat sebenarnya? Kita tak buat benda halal dengan niat kita. Sekiranya kita niat, kita mengharamkan benda yang halal, kita berdosa.
Tapi sekarang ini kita nak didik diri kita. Kita tak buat banyak benda yang harus, banyak benda yang halal kita tak buat. Sebab kita takut nafsu kita terjebak dengan benda haram. Tiba-tiba orang lain cakap kita mengharamkan. Adakah betul? Tidak. Kita tak buat benda yang halal, dia tanya kita, kenapa kau tak buat? Kita cakap benda halal ni haram bagi aku. Itu baru mengharamkan benda yang dihalalkan. Sama kisahnya ini. Sama kisahnya bila contoh kita ziarah kubur. Apa hukum ziarah kubur? Sunat kan? Nabi kata, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur." Sebelum ini aku tegah kamu semua daripada ziarah kubur. Ala fazuruha. Sekarang kau ziarahlah. Fa innaha tudzakirukum bil maut. Karena ziarah kubur ini akan mengingatkan kamu kepada kematian. Bila kita ziarah kubur, orang lain ziarah kubur, kita ziarah kubur sama juga ziarah kubur. Tapi bila alim ulama ziarah kubur, golongan sufi ziarah kubur, dikatakan puja kubur, dikatakan menyembah kubur. Bila pergi di kubur, berdoa di kubur, dikatakan minta dengan ahli kubur. Betul ke ini? Ini adalah tomahan. Ini adalah melontarkan tomahan, pendustaan kepada mereka yang melakukan amalan ini. Adakah dengan ziarah kubur digelar sebagai penyembah kubur? Tidak. Ziarah kubur sekiranya kita beriktikad kubur ini memberi manfaat, kubur ini memberi mudarat, hukumnya haram. Kenapa? Sebab yang memberi manfaat, memberi mudarat adalah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita pergi ziarah kubur ataupun kita duduk di rumah kita, tak pernah pergi ziarah kubur, tapi iktikad kita ziarah kubur ataupun orang yang berada dalam kubur ini, wali ke dia ataupun orang biasa ke dia, ibu bapa kita ke dia, kalau kita beriktikad dia boleh memberi manfaat, boleh memberi mudarat, boleh memperkenankan doa kita, itu hukumnya syirik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak ziarah kubur di rumah kita pun sama juga iktikad kita. Tapi kalau kita pergi ziarah kubur, kemudian kita mendadah tangan di kubur, kemudian kita minta dengan Allah, syirik kita? Tidak. Ini adalah tomahan. Bila pergi di kubur, terutamanya alim ulama pergi di kubur dengan serban, dengan jubah, dengan penampilan agama, kemudian pergi, adalah orang ikut mau pergi ziarah sama-sama, ambil keberkatan. Lepas tu duduk di kubur, baca Al-Fatihah, baca Yasin, doa. Bila buat begitu dikatakan ini adalah kuburiyun, penyembah kubur. Kalau dia tanya kita, kamu pergi ziarah kubur ni kenapa? Kami menyembah kubur. Tahu kuburiyun, menyembah kubur. Ini kita yang buat amalan dengan i'tiqad kita yang jelas akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tiba-tiba orang cakap menyembah kubur. Betul ke cara hukum itu? Tak betul dari segi agama. Kalau keluar daripada mulut siapa-siapa sekalipun tentang kubur, beriktikad kubur boleh itu, boleh ini, memberi manfaat, memberi mudarat, walaupun tak ziarah, tetap juga dia akidahnya terbatal. Tak boleh, syirik hukum dia. Jangan buat begitu. Jadi kalau yang buat begitu, tiba-tiba orang tuduh, itu adalah tuduhan semata-mata. Tuduhan. Sama juga begini, orang sufi tidak melaksanakan benda yang halal, tak buat benda yang halal, takut terjebak dengan benda yang haram untuk didik nafsu, tiba-tiba dikatakan mengharamkan benda yang dihalalkan. Ini adalah hujah yang dangkal. Maknanya salah menghukum begitu, tak boleh. Hujah ini terlalu dangkal dan merupakan kata-kata penyelewengan, karena kami bukan mengharapkannya, tetapi apa yang kami inginkan ialah mendidik jiwa sehingga beradab dan tahu apa yang patut dibuat. Tidakkah kamu melihat firman Allah, Qul innama harrama rabbiyal fawahish, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya Tuhan aku mengharamkan perbuatan yang keji.
ma zahara minha, apa yang zahir, wa ma batan, dan apa yang tersembunyi, wal ithma, dan dosa, wal baghya, dan melanggar hak manusia, mencurah dan sebagainya, bi ghairil haq, tanpa kebenaran. Jadi untuk mengelakkan manusia daripada terjebak dengan fawahish zahir dan batin, manusia perlu mendidik jiwa. Jadi ini yang silap faham, orang silap faham. Bila kita berzikir banyak-banyak, orang silap faham pula. Zikir banyak, Quran tak baca. Macam-macam ada. Sebab apa? Tak puas hati. Buku wirid bawa ke mana-mana, sedangkan Quran tak bawa ke mana-mana. Melebihkan syirik, melebihkan wirid pula. Macam-macam tuduhan. Dia tak tahu kita baca, tak baca Quran. Dalam wirid Quran ke apa? Dia tak tahu juga. Tapi menuduh, tetap juga dituduh. Macam-macam jenis manusia. Yang penting kita tengok, kalau bertepatan dengan agama kita ikut, kalau tak bertepatan dengan agama tinggalkan. Tengok pendapat ulama-ulama yang mu'tabar, as-sawadul aqsam, majoriti ulama. Jangan ambil yang pelit. Melanggar hak asasi manusia tanpa alasan yang benar, berbangga, bermegah, riya dan boros adalah haram. Jiwa ditegah terhadap perkara tersebut karena kecenderungan hati terhadapnya boleh merosakkan hati itu sendiri. Jadi benda-benda yang dilarang oleh agama semuanya ditinggalkan kalau kita ingin menelusuri jalan ahli sufi. Benda haram kan? Benda haram, tinggalkan semua sekali. Sehingga kan ulama-ulama yang halal pun sebahagian besar ditinggalkan kerana takut terjebak dengan benda haram. Macam tadilah, makan makanan berpada-pada, beli banyak halal, duit kita cari duit halal, tapi sampai rumah sampai membazir, haram juga jadinya. Buat yang halal berpada-pada, jangan sampai terjebak kepada perkara yang haram. Macam mana? Macam pembeli tadilah. Orang sufi dia berhati-hati. Bila aku tahu bahawa jiwa mengambil perhiasan serta rezeki yang baik-baik daripada Allah bertujuan menjadi kaya, bermegah-megah. Tengok, asalnya halal. Mencari rezeki halal. Bila rezeki itu dicari dengan cara yang halal, tapi tujuannya pula tengok supaya orang cakap aku kaya lah, ingin bermegah-megah lah, ataupun ingin jadi kaya nekat mau mengeluarkan zakat harta, pelihara lembu banyak-banyak sampai boleh keluar zakat. Aku rasa satu kepuasan beramal dengan cara mengeluarkan zakat. Aku cari harta banyak-banyak, aku rasa satu kepuasan menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara bantu orang yang memerlukan. Lain kan niat kan? Jadi tengok, bermegah-megah atau riak, maka aku juga tahu ia telah mencampur adukkan yang haram dengan yang halal. Bila campur aduk yang halal dengan yang haram, asal mencari rezeki tadi halal. Rezeki yang halal kita cari, tapi bila bercampur aduk, cari dengan tujuan apa? Tujuan nak bangga-bangga, itu haram. Bila bercampur dengan halal dengan haram, dia jadi halang. Ini halang ni orang dia sebut tak ada, haram juga dia jadi. Bila campur halal dengan haram, jadi haram juga, walaupun sedikit. Itu yang dijauhkan oleh golongan-golongan sufi. Lalu hilanglah syukur. Macam mana kita nak bersyukur kepada Allah sedangkan kita campur benda yang halal dengan benda yang haram? Untuk bersyukur, buat benda yang halal sahaja, sedangkan kita diberi rezeki untuk disyukuri dan bukan dikufuri. Bersyukur dari sudut fiqhnya, bila kita mencari rezeki kemudian kita belanjakan rezeki itu kepada maksiat, itu haram hukumnya. Tidak bersyukur namanya. Bersyukur dengan rezeki, dapat rezeki ucap syukur ataupun ucap alhamdulillah. Tapi rezeki tadi kita kena jaga. Sumber kita dapat betul sudah. Jadi sumber kita belanja adakah betul ataupun tidak. Dari sudut fiqhnya, kalau belanja benda halal,
rezeki itu jadi berkat dan kita bersyukur. Kalau belanja benda haram, rezekinya jadi tak berkat dan kita kufur. Kenapa? Tidak bersyukur dengan rezeki. Karena digunakan kepada perkara maksiat. Rezeki kita alhamdulillah sekarang ini, kalau kita belajar tasawuf, kita tidak belanjakan dah untuk beli nombor ekor, kita tak pergi berjudi. Tapi dengan rezeki tadi kita menampakkan penampilan kita, berbangga kepada orang lain. Tengok aku lebih senang daripada dia. Sebab apa? Sebab dia malas, aku rajin. Itu okey lagi. Lepas tu naik pada satu peringkat, macam mana hati kita? Aku ni kaya begini ni dengan usahaku. Kalau aku tak usaha bermati-matian, tak akan sampai ke tahap ini. Kita bergantung dengan siapa dah? Dulu kita bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kaya kita bergantung pada diri sendiri sudah. Bercakap pun tidak ada lapik sudah. Tak ada lapik. Rezeki ini aku kaya begini ni hasil usaha aku, Allah yang berikan. Kalau aku usaha bermati-matian pun, kalau Allah tak bagi, tak jadi kaya juga. Ini yang bagus. Nabi cakap tadi lain sudah. Maknanya kita semakin jauh dengan Allah. Ini yang perlu dijauhkan bila belajar tasawuf. Begitu. Jadi bukan nak kata benda yang halal tak buat. Kenapa? Allah kasih halal pun aku kasih haram pada diri aku. Bukan. Tanya elok-elok dulu. Dari mana pemahaman yang dia dapat? Apabila jiwa berperangai jahat, aku mengetahui menegahnya, sesungguhnya dia menjadi hina dan jauh daripada apa yang diingini. Bila kita tahu jiwa kita menuju ke arah kebaikan, kita lorong dia. Sebab ketaatan kita dapat pahala. Bila kita tahu jiwa kita ini mengalah ke arah kejahatan, kita tegah dia. Dia akan menjadi hina pada diri kita mengikut iman yang ada pada kita. Barulah nafsu kita jadi nafsu yang lebih baik. Ketika itu Tuhanku melihat aku benar-benar bermujahadah. Barulah kita dijadikan manusia yang bersyukur. Bila nak lawan kehendak Allah, nak ikut kehendak diri, kita jaga nafsu kita. Dinamakan orang yang bersyukur. Kenapa? Kerana lawan nafsu bila tidak mengikut kehendak pencipta nafsu. Itu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bermujahadah semata-mata kerana zatnya, lalu dia menunjuki jalannya kepadaku sebagaimana dijanjikan. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Ayat ini berbagi tahu sesiapa yang berjihad, bermujahadah pada jalan kami, kami akan tunjukkan mereka jalan-jalan kami. Wa innallaha lama'al muhsinin, dan sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang berbuat kebaikan, berbuat baik. Kebersamaan Allah bersama orang yang berbuat baik. Dengan bermujahadah aku berada di sisi Allah sebagai seorang yang berbuat baik, maka Allah bersamaku. Sebab Allah bagi tahu dah, kalau manusia berbuat baik, Allah akan bersama manusia yang berbuat baik. Mana dalilnya? Innallaha wa innallaha lama'al muhsinin. Sesungguhnya Allah benar-benar bersama mereka yang berbuat baik. Kita buat baik, Allah akan bersama kita. Sesiapa bersama Allah sebab dia buat baik, maka bersamanya kumpulan yang tidak akan kalah. Dia buat baik, dia akan bersama Allah, dia akan bersama golongan yang sentiasa menang. Siapa? Allah. Pengawal yang tidak tidur serta memberi petunjuk yang tidak akan sesat. Kenapa? Semua yang kita buat adalah perbuatan yang baik. Dia mencampakkan ke dalam hati, cahaya ke dalam hati sebagai habuan segera semasa di dunia, sehingga sampai kepada ganjaran pahala di akhirat. Di dunia lagi Allah bagi sudah satu petunjuk kepada kita. Dalam hati kita ini Allah campakkan cahaya. Sebelum Allah bagi anugerah di hari akhirat, Allah bagi sudah anugerah di dunia lagi. Allah bagi cahaya dalam hati untuk memandu kehidupan kita. Sebab itu kita bila sesuatu kita boleh tanya hati. Tanya hati, sekiranya hati rasa macam tak mau aku. Ada orang jual simen pada kita, harga di kedai mahal, harga dengan dia murah, RM7 daripada di kedai. Bila tanya kenapa? Aku tak ada kedai Pak. Tapi kita masih was-was lagi. Betul ke ni? Sebab dia tak sewa kedai, dia tak sewa pekerja, nanti silap-silap simen dicuri. Kita mau buat rumah, mau hidup sepanjang hayat kita.
kita rasa was-was. Betul kan tidak ini? Entah dicuri dia punya toke, simen toke dia. Kita rasa tak puas hati, jadi kita tak payah. Tanya iman kita, tanya hati kita. Bila tanya hati kita kata, tak payah lah bah, belilah di sana mahal RM7 satu kampit. Sebab apa? Di sana kompok simen milik dia jual. Yang di sini kita pun was-was, belum ini tak pernah pula jual simen, tiba-tiba jual simen. Nampak? Tanya hati kita. Sama juga kadang-kadang orang tak hiraukan itu, tak fikir dosa pahala, was-was ke tidak, syak ke tidak, dia main why. Banyak bah ini, RM7 satu kampit. Kalau 2 kampit, RM14. Bukan satu kampit mau buat rumah, banyak kampit, berapa sudah untung. Nah, aku tak kira, aku beli duit aku halal, dia jual pada aku halal, aku bayar juga. Dari mana? Tak aku fikir. Jadi orang-orang yang belajar tasawuf, kamu boleh buat begini. Jadi tanya hati rasa tak puas hati, tak payah. Nah, kalau was-was juga tanya Ustaz Pak, tanya Ustaz mana-mana. Ustaz macam mana Ustaz? Aku ni confused Pak Ustaz, ada orang jual motor EX5 1.000 saja. Motor bila ni? Motor tahun lepas. Ustaz kata, betul kan di tahun lepas? Tas diambil di mana aku tak tahu. Kalau motor di Kelantan banyak yang jual. Datang dari mana? Datang dari Siam. Motor dicuri di sana, dijual di Kelantan. Murah-murah betul. Orang beli motor 3.000, kita beli motor tak sampai 2.000. Ramai juga yang beli. Kenapa? Dia sangka dia beli dari mana? Jangan ceritalah, aku tak mau tahu. Memang aku tak tahu. Dan Allah tak wajib untuk periksa. Kita orang Islam. Ada dalil-dalilnya. Tapi kita nak benda yang jelas. Jauhi benda-benda yang syubhat. Allah akan bagi cahaya kepada diri kita. Kalau kita betul hati kita betul-betul bersih, kita bermujahadah, Allah akan bagi diri kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita buat tindakan kita menepati ciri-ciri agama yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia panggil apa? Dia panggil ada sudah satu cahaya di dalam jiwa kita yang menerangi budi pekerti kita untuk kita membuat tindakan. Sebelum Allah bagi nikmat kepada kita di hari akhirat. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Bagi siapa yang takut kepada Allah, Allah akan bagi 2 nikmat. Di syurga ada nikmat. Di dunia ada nikmat. Jannatul ma'arif wa jannatus zakharif. Syurga ma'rifah di dunia, syurga perhiasan di hari akhirat. Surga ma'rifah ni hati dia disinari cahaya, dan dengan cahaya itu dia mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Maknanya Allah dah bagi dah petunjuk kepada dia rasa satu kepuasan di dunia. Kepuasan apa dia? Kepuasan ma'rifatullah. Tidakkah kamu pernah mendengar apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda? Kata Nabi, "Idza qudhifat nur fi qalbi 'abdin, idza qudhifat nur fi qalbi 'abdin, infasaha wa insyaraha." Yang nak tulis baru tu tulis. Kata, "Idza qudhifat nur fi qalbi 'abdin." Apabila cahaya ditiupkan, dicampakkan ke dalam fi qalbi 'abdin, di dalam hati manusia. Infasaha, manusia akan rasa lapang, akan rasa luas. Wal syaraha, dirasa dada dia lapang. Kenapa? Bila Allah sudah bagi cahaya ke dalam hati. Sebab apa kehidupan kita hari ini jadi kelam kabut, kehidupan kita hari ini jadi keluh kesah? Tak ada cahaya ini lah. Cahaya ini yang perlu kita cari, perlu mujahadah. Nabi kata, apabila dicampakkan ke dalam hati manusia, seseorang hamba itu cahaya, infasaha wan syaraha, hatinya jadi luas, hatinya jadilah lapang. Ila, ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa Rasulullah, fahal lidzalika min alamah?" Ada tanda? Nabi kata, "Nah, ada tanda dia." Tanda apa? Tanda cahaya tadi dicampakkan ke dalam hati. Apa tandanya? Cahaya kita nampak kalau cahaya hatinya tak.
Nabi kata ada tanda. Apa dia tandanya? At-tajafi 'an daril ghurur. Maknanya menjauhkan diri daripada dunia yang menipu. Ad-dunya ghurur. Dunia ini menipu kita. Kehidupan dunia ini sementara, kita sangka dia kekal abadi. Kehidupan dunia ini adalah perhiasan, tempat persinggahan yang sementara. Kita sangka inilah tempat hidup kita selama lama. Dia berdaya kita. Nabi kata ada tanda cahaya tadi dicampakkan ke dalam hati manusia. At-tajafi 'an daril ghurur. Kita menjauhkan diri daripada dunia yang memperdaya. Kita tak kisah sangat dengan dunia, tidak mengejar dunia. Dalam hadis yang lain Nabi bagi tahu juga, ad-dunya jifah. Dunia ini bangkai, dan yang mengejarnya adalah hilang, anjing. Terus bapak dengar kan? Terus dengar begini. Tapi ramai manusia yang mengejar dunia seakan-akan tidak mau mati. Kejar dunia, sembahyang tidak, ibadat pun tidak, dan benda-benda lain jauh sama sekali. Sampai tergendala kehidupan akhirat, amalannya langsung tidak dihiraukan. Dunia saja yang dikejar. Ini kesian manusia begini. Kita doa semoga mereka juga dapat hidayah. Yang kedua, tanda Nabi kata wal inabatu 'an daril khulud, dan kembali kepada negeri akhirat yang kekal abadi. Dia tak ambil kisah sangat dengan dunia. Yang dia ambil kisah adalah akhirat, karena dunia sementara, akhirat yang kekal. Wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulih. Yang ketiga, cahaya itu ada dalam hati bila kita tengok dia al-isti'dad, bersedia lil maut, untuk kematian. Qabla nuzulih, sebelum kematian menjemputnya, sebelum datang kematian kepada dirinya. Maknanya dia bersedia sudah. Ada tiga tanda manusia, ada cahaya yang dianugerahkan oleh Allah kepada dirinya. Bila dia zuhud terhadap dunia, satu. Yang kedua, bila dia berlumba-lumba mengejar akhirat, dua. Yang ketiga, dia bersedia untuk mati sebelum ajal. Maknanya sekarang sudah bersedia. Bila kita tengok ada manusia yang mengutamakan akhirat, itu tandanya ada cahaya di hatinya. Bila kita tengok manusia beramal ibadat untuk akhirat, itu tanda ada cahaya. Bila kita tengok manusia beramal ibadat, itu ada cahaya. Bila kita tengok manusia kejar dunia saja, terpadam sudah cahaya dalam hati dia. Tak ada sudah cahaya, gelap. Jadi dengan apa dia mau dipandu? Manusia hidup dalam kegelapan, hanya cahaya yang memberi manusia nampak. Bila ada cahaya di hati, manusia akan nampak arah tuju. Menjauhkan diri dari dunia yang memperdaya ialah dengan menggunakan cahaya yang dicampakkan ke dalam hati. Melalui cahaya mereka melihat keaiban, melihat musibah, kebinasaan, penipuan dan pemusnahan dunia. Dengan hatilah manusia boleh betul-betul faham. Kalau manusia faham dengan akal fikiran, dunia ini satu hari akan binasa. Manusia tak akan bergerak buat apa-apa dengan hatinya. Otak. Kita akan tanya, betapa ramai manusia, boleh dikatakan semua manusia tahu tutup aurat itu wajib dalam Islam. Tetapi berapa ramai yang tutup aurat? Kalau kita tanya yang pakai seksi pun, tutup aurat wajib ke tak wajib? Dia kata wajib, tapi aku belum bersedia. Dia tahu wajib, tapi tahu dengan otak, tidak faham dengan hati. Sifat melanggar hak manusia, ria, sum'ah, bermegah-megah, berbangga, menunjuk-nunjuk serta hasad dengki mulai hilang dari hati. Kerana perkara tersebut semuanya berasal daripada hati yang mengagungkan dunia. Bila hati dah melencong daripada dunia, maka hati ini tidak ada lagi cahaya yang memandu. Kita tak sedar bahawa dunia ini singkat saja tempoh masanya, kenikmatannya serta cinta kepadanya. Faktor penyebab kejayaan
daripada perkara yang membinasakan ini ialah melalui riyadhah. Riyadhah ni latihan. Senaman. Senaman apa? Senaman jiwa, senaman hati, latihan jiwa, latihan rohani yang dilakukan dengan menegah syahwat, keinginan, kehendak kita. Tahan dia, tahan daripada mengikut kehendak diri, lorong dia mengikut kehendak ilahi. Bagus lama. Kadang-kadang disebabkan kejahilan manusia cepat melatah. Mereka menyangka mujahadah dalam tasawuf berasal daripada agama Buddha dan Hindu. Brahmin, ajaran agama Hindu. Melalui penyelewengan agama, ia terhimpun di dalam agama Nasrani ataupun Kristian serta lain-lain yang menganggap menyiksa jasad sebagai jalan kejernihan rohani. Ada agama lain, Hindu, Buddha, Kristian juga ada. Dengan cara menyiksa tubuh badan, dia akan mencapai satu tahap kerohanian yang tinggi. Agama-agama lain ada juga. Tapi bukan bermakna bila agama lain ada, dalam Islam ada, kita tiru ajaran agama lain. Tidak. Kenapa kita kata tutup kepala ini kita tak tiru ajaran agama Yahudi? Yahudi juga tutup kepala. Kenapa janggut dalam Islam sunnah Nabi? Yahudi pun simpan janggut juga. Kenapa kita kata tak tiru mereka? Ajaran Yahudi lebih lama daripada ajaran Islam. Kalau semua benda yang ada dalam Islam ada dalam ajaran agama lain, kita cakap agama Islam tiru ajaran agama lain. Banyaklah ajaran yang ada dalam Kristian, ada dalam Islam. Mana dulu Kristian dengan Islam? Kristian dulu. Sebab apa? Nabi Isa dulu, sebelum Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Nabi yang terakhir. Jadi adakah bermakna ajaran Islam ini ikut tiru ajaran agama yang sebelumnya? Yahudi lagi dulu daripada ajaran Islam. Adakah kita tiru ajaran Yahudi? Yahudi berkhitan. Kenapa kita kata, kita tak boleh berkhitan? Kenapa? Ajaran Yahudi? Tidak. Yahudi solat. Kita kata, kita tiru ajaran Yahudi sebab kita solat. Tidak. Ajaran Yahudi ini adalah ajaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabnya kitab Taurat. Bahasanya bahasa Ibrani, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajaran Nabi Musa, Nabi Isa juga begitu. Injil kitabnya diturunkan oleh Allah. Kitab ini dinamakan kitab Samawi. Agama Yahudi, agama Nasrani juga dinamakan agama Samawi, disandarkan kepada langit. Kenapa? Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat manusia. Kenapa? Maknanya kitab yang dahulu diturunkan oleh Allah berbanding Al-Quran itu adalah ajaran agama yang Allah lorong manusia untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dulunya betul, kemudian diselewengkan. Jadi tak boleh kita cakap agama Islam ini tiru agama ini, agama Islam ini tiru agama ini, agama Islam ini tiru agama ini. Memang ajaran daripada Allah. Taurat daripada siapa? Daripada Allah. Injil daripada Allah. Zabur daripada Allah. Quran daripada Allah. Tuhan yang sama nih. Jadi di antara banyak-banyak ajaran ini, Allah lengkapkan ajaran kita di dalam Al-Quranul Karim. Allah kurniakan kepada Nabi akhir zaman. Sebab itu ajaran Kristian ada puasa. Ajaran Nabi Isa boleh. Ajaran kita ada puasa. Coba tengok dalam kitab-kitab mereka. Sejarah para Nabi sama dengan sejarah dalam Quran, kecuali apa yang tidak dibagi tahu di dalam kitab mereka dibagi tahu dalam Al-Quran, ataupun saki-baki kitab mereka yang belum diselewengkan itu masih lagi sama dengan Al-Quran. Yang sudah diselewengkan itu tidak sama dengan Al-Quran. Kenapa? Sebab apa? Sebab Tuhan yang sama. Tuhan orang Kristian adalah Allah, Tuhan orang Islam adalah Allah, sama. Cuma mereka silap paham, diselewengkan menjadi Tuhan mereka Trinity, tiga dalam satu. Tuhan kita masih lagi Allah, tidak berubah. Jadi ajaran-ajaran ini sama sahaja. Tak boleh kita kata kita tiru ajaran yang lepas. Ini adalah propaganda orang orientalis, propaganda orang
orang orientalis mengatakan bahwa agama kita ini dicedok daripada agama mereka. Kenapa? Sebab agama mereka duluan daripada agama kita. Sedangkan semua kitab itu diturunkan oleh Allah. Cuma kitab-kitab mereka bila diselewengkan expired sudah. Yang latestnya Al-Quran dan diguna pakai adalah Al-Quran. Macam buku sukatan lah, sukatan buku pelajaran di sekolah. Bila kementerian ubah satu undang-undang baru, sukatan lama dipakai lagi tak? Tak, sudah dipakai. Guna sukatan baru. Bukunya buku mana? Buku lama tak? Tak, sudah buku baru. Jadi buku lama expired sudahlah. Allah pun dijadikan expired sebab ajaran lama telah diselewengkan. Begitu. Jadi setakat inilah untuk malam ini. InsyaAllah kita masuk. Berhenti sini. Aku lupa lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.